potensi untuk lepasan Tibet adalah cukup tinggi. Malah mereka yang berkelulusan SKM di kebahagiaan Malaysia tahap 1 dan tahap 2 boleh terus mengambil diploma. Untuk SKM 3, 4 dan 5 mereka terus boleh mengambil ijazah. Di mana? Di MTUN atau Universiti Teknikal. Terdapat 5 universiti teknikal antaranya Uni KL, UTM, Universiti Tun Hussein, Universiti Malaysia Pahang dan Universiti Perlis. Siapa kata Tibet tidak ada masa depan?